Jom belajar bersama Cikgu Aslina. Okey, baiklah kelas. Contoh yang cikgu boleh berikan kepada awak ialah sembilan tolak empat sama dengan, okey, awak boleh buat satu. Okey, kita buat dulu sembilan. Awak ada sembilan barang. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Kemudian, awak berikan kepada adik awak empat barang. Okey, maksudnya empat barang dah tak ada. Okey, kena potong. Okey, dah hilang dah empat barang. Satu, dua, tiga, empat. Jadi tinggal berapa barang awak? Tinggal lima. Jadi jawapannya lima. Soalan seterusnya, 15 tolak 9 sama dengan berapa? Kira dulu 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Awak ada 15 barang, kemudian 9 barang itu dihadiahkan kepada orang lain. Ataupun 9 barang tu dah rosak, dah berkurang 9. Okay, jadi kuranglah 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yang tinggal hanyalah berapa? Ini sahaja yang tinggal berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jawapannya adalah 6. 7 tolak 3 sama dengan berapa? 7 tolak 3 sama dengan, jadi kita boleh buat ada berapa jari? 7. Kan? Kemudian awak tutup semula jari awak sebanyak berapa? Sebanyak 3. Sebab apa? Kita berkurang 3. 1, 2, 3. Jadi tinggal berapa? Tinggal 4. Jadi 7 tolak 3 sama dengan 4. Soalan yang seterusnya, 11 tolak 5 sama dengan berapa? Jari tangan awak ada berapa? Ada 10. Okey, jadi untuk tahu beza 11 tolak 5, cikgu ajar awak kita boleh mengira. Okey, kira daripada 5 sebut di mulut 5, kemudian awak kena buka jari awak sehinggalah awak dapat nombor 11. Jom kita buat sama-sama. Sebut sahaja 5 di mulut. 5, 6, buka jari awak satu jari, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Jadi berapa jari yang awak dah buka? Cuba awak tengok jari awak sekarang. Berapa? Yang awak dah buka jari awak ialah 1, 2, 3, 4, 5, 6. Apa yang kita dapat ialah 6. 11 tolak 5 sama dengan 6. Jom kita cuba lagi. 14 tolak 8 sama dengan berapa? Okey, cikgu nak ingatkan awak. Biasa kalau tambah jari kita makin
Makin terbuka makin banyak. Okey, sekarang kita nak cari perbezaan. Okey, 14 tolak 8. Jadi kita sebut nombor kecil 14 dan 8, nombor kecil yang mana? Nombor kecil 8. Jadi kita mula daripada 8 sehingga 14 kita akan sebut dan kita akan buka jari kita. Okey, mula di mulut 8 9 10 11 12 13 14. Sebab kita nak sampai 14 sahaja. Okey, jadi berapa jari yang awak buka? 1 2 3 4 5 6. Betul tak jari awak buka 6? Cuba awak tengok. Okey, kita kena buat sama-sama. 14 tolak 8, awak akan dapat 6. Contoh seterusnya, 19 tolak 12 sama dengan berapa? Okey, tak ada masalah. Kita boleh saja pilih nombor yang kecil, iaitu 12. Awak kena kira daripada 12 sehingga 19. Berapa jari yang awak akan buka? Okey, sebut di mulut 12. Dan kita akan buka jari awak. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Kita nak sampai 19 sahaja. Jadi berapa jari yang awak buka? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 jari yang awak buka. 19 tolak 12 sama dengan 7. Soalan yang terakhir ialah berapa sama dengan 19 tolak 13. Berapa tak sama dengan 19 tolak 13? Benda yang sama, kita akan mula dengan nombor kecil dan kita akan kira sampai dapat nombor 19. Okey, bersedia? Jom sebut sama-sama. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Berapa jari yang awak buka? Awak tengok jari awak. Kita akan buka 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, kita akan buka 6 jari. Jadi 19 tolak 13, awak akan dapat 6. Tulis nombor dalam petak, bina ayat matematik dengan betul. Okey, contoh A. Diberi ke awak nombor berapa? 4, 3, 7. Okey, untuk operasi tolak, pastikan nombor paling besar berada di depan 7. Okey, 7 tolak berapa? 7 kita dah pilih. Jadi tolak berapa? Tolak 4. Tolak 4. 7 tolak 4. Sama dengan jawapan dia berapa? Sama dengan inilah yang tinggal. 7 tolak 4. Awak akan dapat 3. Okey, ayat matematik yang seterusnya. Benda yang sama. Pilih dulu yang paling besar yang mana? 7. Masih lagi 7. Okey, 7 tolak. Kalau tadi kita dah pilih 4 kat sini, sekarang kita nak pilih yang mana? Kita pilih 3 pula. 7 tolak 3 sama dengan 4. Okey, kita cuba yang seterusnya, B. Okey, pilih yang paling besar yang mana? Nombor sebelas. Sebelas. Pilih je mana-mana nombor. 11 tolak 5 sama dengan berapa kelas? 6.
Okey, yang seterusnya. Okey, kita masih lagi pilih nombor 11 juga sebab dia yang paling besar. Ingat, matematik untuk tolak mesti nombor paling besar kat depan. Okey, 11 tolak apa? Nombor besar baru ditolak dengan apa. Jadi 11 tolak, tadi kita dah pilih 5, sekarang kita pilih 6. 11 tolak 6 sama dengan 5.